Hello and good morning everybody. Bersama saya Ik hari ni dalam Di Honda Guys. And hari ni saya tak sorang-sorang. Saya ada bawa kawan Jeremy. Hi. Dan hari ni kita nak discuss pasal hybrid versus electric vehicle, sebab these two car yang sekarang ni tengah dominate kita punya market. Sebelum kita teruskan, I nak you guys untuk like, share, subscribe di channel sekarang. Okay, for you guys information kenapa saya invite Jeremy hari ni? Sebab kita nak ada satu voice daripada pengguna Tega kereta hybrid. Saya kenal Jeremy pasal dia dah guna kereta hybrid start daripada 2014. It's almost 10 years. And then kita nak dia punya opinion about hybrid vehicle versus electric vehicle. I nak tanya you beberapa soalan lah, sebab Malaysia ni dia ada sikit rasa was-was berkenaan dengan new technology ni tau, macam hybrid, electric vehicle, plug-in hybrid, apa semua ni kan. So since you dah guna kereta hybrid, boleh you terangkan sikit tak bila you start guna kereta hybrid tu? Saya start guna kereta hybrid sejak tahun 2014. Okay. So my first hybrid car is a Honda CR-Z. Wow. So, tetap okay. Honda juga. Okay, at that time dia guna IMA, is it? Ya, yeah, betul. Kenapa at that time you berani nak try hybrid? Masa tu, masa I muda sikit lah masa tu. Oh, sekarang dah tua lah. So masa tu baru lepas uni. Lepas tu Aaron kata nak beli kereta, jom pergi Honda tengok lah. So masa tu kereta ni baru launching. So ini kereta nampak agak sporty. Lepas tu dengan hybrid technology dia, yeah. Masa tu lepas test drive memang sangat suka lah dengan kereta CR-Z tu. Dengan exterior body dia yang nampak sporty dan agak menarik, yeah. Yeah. Memang suka kereta tu. Sampai hari ni pun I simpan kereta. Oh, sekarang masih lagi ada, yeah, lah masih kereta ada tu lagi. I see. So since you dah guna hybrid almost 10 years kita nak tanya you Kita tahu hybrid dia memang jimat minyak, tapi kita nak dengar daripada you sendiri berapa kos minyak you dalam sebulan? Kos minyak ya, lebih kurang 120 untuk sebulan. 120. I isi minyak 2 kali lah. Jarak pemanduan, range driving, how long untuk satu full tank? About 450 km. Dulu boleh pergi sampai 500 km. Ah. Sebab kereta sekarang pun dah lama, yeah. So dia turun sikit lah, tapi pun tak turun banyak pun. So sampai sekarang I boleh jalan 450 lah. 450, okay. That one is combination between city and highway driving ataupun city saja? Combination lah, ada sikit lah. Satu minggu kat KL sekali pulang alik. Satu lagi question yang selalu orang tanya about the hybrid battery punya cost. Maybe you tahu kot berapa cost hybrid battery ni, sebab sebelum diorang bertukar kepada hybrid, diorang macam I guna petrol, kita tak ada apa-apa cost selain daripada cost minyak saja. So, bila you dah upgrade to hybrid, you nak kena tambah lagi satu cost, which is hybrid battery. So berapa cost kalau kita nak tukar battery hybrid ni? Saya pernah check lah dekat service center, okay. Untuk tukar bateri ni ambil lebih kurang RM8,000 lebih lah. RM8,000, tapi dalam masa berapa lama tu je tahu? Sampai bateri tu rosak lah. Apa yang saya tahu, bateri ni dirated lebih kurang dalam 10 tahun. Okay, tapi RM8,000 dalam 10 tahun tu, kalau you tanya I, agak berbaloi lah. Sebab you dah pakai kereta 10 tahun, RM800 setahun, yeah. Kan. So, lagi jimat daripada minyak yang kita isi pun, yeah, kan. Tapi sampai sekarang lah, saya bagi Honda memang satu thumbs up lah. Kereta CR-Z I ni sampai sekarang hybrid battery pun function okay lagi. Oh. So, I tak pernah tukar. So, memang tak ada extra cost involved lah. So, 10 tahun guys, masih guna bateri yang sama. So, maybe it depends on how you drive the car, and then maybe how you take care of the car lah, I guess, yeah, kan. Pada korang yang tertanya-tanya kereta apa saya pandu hari ni, saya hari ni memandu kereta Jeremy juga. Okay, cuma kali ni dia dah tukar Honda Civic EHEV. This one teknologi tak sama macam yang dulu. This one menggunakan teknologi IMMD. And engine ni engine yang paling latest dalam keluarga Honda, 2.0 liter, yang produce 184 horsepower dengan berapa? 315 Nm torque kan. So this is the most powerful Honda Civic selepas Honda Civic Type R lah. Okay, kenapa sekarang bila dah upgrade masih lagi pilih hybrid? Saya pilih teknologi hybrid ni dari Honda sebab lepas guna CR-Z selama 10 tahun, okay, saya rasa amat yakin lah dengan
teknologi hybrid Honda ni. Dan sekarang pun dah generasi ketiga dah untuk hybrid ni. Sekarang dah IMD dah. So that's why I yakin dengan dia punya fuel saving ability, I tetap pilih balik Honda Civic Hybrid. Tapi kenapa tak terus upgrade pergi ke EV? Sebab sekarang ni kita tahu kan, banyak dah kereta-kereta elektrik daripada China, daripada US, apa semua pun semua dah start masuk Malaysia macam tak ada hari esok lah kan. Kenapa masih lagi tak pergi ke electric vehicle terus? Kalau cakap pasal ni, I rasa saya belum ready lah untuk the EV ni. Firstly, sebab dia punya charging time. Okay. So let's say untuk kereta hybrid ni, saya isi minyak ni hanya ambil lebih kurang 1 minit, 2 minit. Kalau untuk charging time EV, biasalah saya dengar cakap daripada kawan-kawan saya yang tengah pakai Tesla. Diorang setiap hari pakai DC charger dekat rumah, kena charge 4 jam lah. Sometimes dia charge lepas dia plug in, lepas tu lupa nak buka switch. Ini exactly sama situasi dengan kita punya handphone lah. Betul. So kalau lupa charge, aduh, tak boleh pakai kereta ni lah. Kalau you pakai kereta ni sebagai you punya main daily car tu, tak boleh lah, tak boleh pakai lah kalau you lupa nak charge ke apa. Betul, betul. Logik juga kan. Lagi satu, kalau let's say nak travel outstation, memang you kena plan you punya journey betul-betul lah. You kena pergi survey tempat ni ada charger ke tak. Kalau tak ada, macam mana you nak alternative journey pergi sini untuk charge, lepas tu pusing balik sambung jalan. So let's say kalau I nak pergi Penang, I kena kawan plan lah, I kena plan. I dengar kawan I cakap dia kena plan, lepas tu dia kena stop dekat let's say R&R Tapang. Lepas tu masa dia sampai sana, sana ia betul AC charger, mungkin dia ambil 1 jam 2 jam. Tapi selalunya you sampai kat sana kena beratur. Ya, yeah, takut ada kereta lain pula kat sana. Ya, yeah, kan? Nanti sampai you pun the whole waiting time sampai full charge tu dah 5-6 jam dah. Betul. So journey I completely delay. Lepas tu nanti kalau ada orang cut queue charger, tak shock lah macam tu kan. Betul, betul. Lagi satu, range anxiety lah. Sebab dia macam, I dengar lah, dia tak macam itu range yang dia report officially tau. Let's say dia beli long range tu, boleh pergi sampai 600 km. Kalau if I'm not mistaken lah. Dia manufacturer rated 600 km, tapi real life dia kurang sikit daripada tu. Betul, dan let's say kalau I pergi Penang, mungkin dekat highway tu kaki I berat sikit, I tekan lah. Yeah, nanti itu range tak macam yang, lah. yang reported lah, yang officially tu. So nanti belum sampai tapak, aduh, habis dah bateri. Nanti I cemas lah pergi mana nak charge. So kalau I pakai Civic Hybrid ni, kita boleh pergi sampai 700 km. So I pergi sampai mana-mana pun ada petrol station. So I tak takut lah. So macam you cakap you ada range anxiety. Kalau you tanya I pun, yes, I tak suka kalau dalam perjalanan most of the time kita akan rushing untuk sampai satu tempat. Betul, yeah, betul. Okay, kalau you nak bercuti, you mesti nak sampai dekat hotel tu before you check in lebih kurang dalam pukul 2 atau pukul 3. Yeah, kan, kita sampai nak relax apa semua. Lagi satu pasal range anxiety ni pun, saya rasa rigid sebabnya, katalah kita bawa kereta petrol, tiba-tiba minyak kita tinggal 60 km dia punya range. And then suddenly you tahu kawasan tu tak ada petrol, you pun mesti akan rasa cemas. Betul tak? Betul. You tak suka that feeling tu kan. So I rasa kebanyakan pengguna kereta elektrik pun ada rasa yang sama lah. Yang paling saya kurang gemar adalah bila you nak kena plan ahead. Okay, you nak pergi mana? You nak berhenti dekat tapak ataupun you pergi berhenti dekat curu apa semua kan. Yeah, so betul. It consume time, it consume your energy lah. Problemnya sekarang I rasa lah I belum ready sebab ni charger dia tak banyak macam petrol station. Okay, slowly lah. Yeah, slowly. So I bukan cakap I takkan switch kepada EV. Tapi maybe in the future 5 tahun ke 10 tahun, mungkin masa infrastructure sudah ready, I boleh consider lah masa tu. Sebab memang EV is the future. Kalau tengok negara China, memang semua dah sangat develop charger everywhere. So semua orang pun pakai EV. And another thing, battery cost. You rasa sama tak dengan hybrid punya battery? Tak sama lah, of course. Tak kalau sama. Untuk kereta EV, battery tu is satu biji kereta tu. The whole car siap lah kan. Kalau battery tu rosak, I rasa kereta tu total loss lah. I tak pasti dah, tapi yang I dengar memang macam tu lah. Sebab macam you cakap tadi, battery hybrid cost around
RM8,000 sampai RM10,000. Rough figure, that one is ballpark figure. Okay. Tapi untuk Civic yang ni lebih kurang RM4,000 je. Yang baru ni? Ya, betul. Wah. Oh, so basically dia sama macam ni lah. Teknologi tu dah makin lama makin maju. So barang tu dia boleh buat makin lama makin murah lah. I pernah buat research pasal EV punya bateri based on the one website ni, lebih kurang dalam RM6,000 sampai ke $20,000 USD. Bukan, US dollar, bukan RM. Tapi I tak berapa sure dengan figures ni, sebab this one hearsay je. Kita pun masih belum ada pengalaman tukar bateri EV apa semua kan. So kita ambil satu figures lah, maybe RM6,000 USD. Ini lebih kurang dalam RM30,000 untuk kos EV punya bateri. Itu kalau you boleh tukar lah. Kalau macam tak boleh tukar, then macam Jeremy cakap lah, the whole car kita is total loss lah. Yeah.